Terengganu jadi hub makmal forensik DNA Pantai Timur. Terengganu menjadi negeri pertama mewujudkan penubuhan makmal sehenti DNA forensik dan makmal sehenti analisis air di Pantai Timur melalui Jabatan Kimia Malaysia Negeri Terengganu Kimia Terengganu di bawah Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi MOSTI. Timbalan Menterinya Dato' Ahmad Amzat Hashim berkata, penubuhan makmal-makmal sehenti berkenaan adalah bagi memudahkan urusan perkhidmatan sains yang terbabit. Dengan adanya makmal forensik DNA, ia membolehkan apa ni untuk kes-kes di sebelah apa ni Pantai Timur, terutamanya di Negeri Terengganu dan sebagainya, tidak lagi dari segi untuk tujuan siasatan forensik dilakukan di sebelum ini di ibu pejabat. Kita baru saja pagi tadi menyelesaikan perasmian makmal sehenti analisis DNA forensik dan makmal sehenti analisis air Zon Timur. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemberita selepas merasmikan makmal sehenti analisis DNA forensik dan makmal sehenti analisis air Zon Timur sempena sambutan Jubli Emas Kimia Terengganu, Terengganu. Hadir sama dalam mantis itu Ketua Pengarah Kimia Malaysia Mohamed Zaini Abdul Rahman dan Pengarah Kimia Terengganu Siti Rezah Ibrahim. Menurut Amzat, antara perkhidmatan ditawarkan makmal sehenti DNA forensik adalah bagi menangani masalah kewarganegaraan, bagi menentukan pertalian kekeluargaan antara anak dan ibu bapa akibat ketiadaan surat kelahiran dan isu-isu berkaitan. Mengulas lanjut tambahnya, perkhidmatan makmal ini juga akan diperluas dengan penerimaan kes-kes jenayah yang mengikut perancangan akan mula dibuka kepada Polis Diraja Malaysia PDRM bermula Januari 2022. Saya difahamkan dalam 3 orang pegawai ditempatkan di sini yang mempunyai kepakaran di dalam bidang ini, dan mereka inilah yang selalunya apa ni bila berlaku kes apa untuk beri keterangan di mahkamah dan sebagainya. Kita dah ada kepakaran dan makmal dengan peralatan yang apa ni lengkap di Kuala Terengganu, di Kimia Malaysia Terengganu ni, jadi kita boleh buat di Terengganu lah. Untuk rekod, sehingga 60 kes jenayah sebulan purata, kes daripada negeri Pantai Timur dihantar ke ibu pejabat dengan keputusan sampel DNA memakan masa hingga 30 hari mengikut piagam yang ditetapkan. Justeru Amzat yakin tempoh masa keputusan DNA mampu dipercepatkan di Pantai Timur dengan penubuhan makmal di negeri ini.